Assalamualaikum. Kalam bermadah, berbicara tentang masa sudah. Suasana hiba mendatang telah. Memori bersama Hajah Hafizah. 8 Jun 2021, Selasa. Warga SMK Dato' On sekali lagi menyaksikan kehilangan seorang pendidik dan seorang kakak kepada rakan-rakan guru dan AKP-AKP di sini, Puan Hajah Hafizah binti Matno. Beliau bersara wajib pada tarikh tersebut pada umur 60 tahun. Puteri sulung kepada Tuan Haji Matno bin Mat Amin yang merupakan seorang guru, dan Hajah Fatimah binti Mat Yani yang merupakan seorang suri rumah tangga sepenuh masa. Tanggal 13 Disember 1986, beliau telah diijab kabulkan dengan jejaka pilihan beliau yang bernama Tuan Haji Azhar bin Majsis. Hasil daripada perkahwinan mereka, maka lahirlah 3 puteri dan 2 orang putera. Puteri sulung beliau, Nur Liana binti Azhar, yang kini berusia 33 tahun, yang kini merupakan pegawai pentadbiran di Negeri Sembilan. Puteri kedua, Nur Izjani binti Azhar, yang berusia 30 tahun pula, merupakan pegawai pendidikan di International School Kuala Lumpur. Putera ketiga, Aidil Hakim bin Azhar, kini berusia 29 tahun, bekerja sebagai pembantu pegawai penyelidik. Puteri keempat, Fatin Adidah binti Azhar, berusia 25 tahun, yang kini masih belajar di Sarjana Pentadbiran UiTM. Dan putra bongsu beliau, Muhammad Arif Fikri bin Azhar, 17 tahun, yang kini merupakan pelajar 5 elektrik di SMK Dato' On. Puan Hajah Hafizah binti Matno merupakan pemegang ijazah sarjana muda pendidikan bimbingan dan kaunseling dan juga sijil perguruan TESOL. Beliau mula berkhidmat di SK Bandar Perempuan Keluang Johor pada Januari 1984, kemudiannya berhijrah ke SK Bandar Batu Pahat pada Januari 1989. Setelah beliau mendapat lantikan di G41 pada tahun 2000, beliau ditempatkan di SMK Senggarang Batu Pahat pada Februari pada tahun yang sama. Pada 8 Mac 2003, beliau berpindah ke SMK Semerah Batu Pahat dan akhir sekali berhijrah ke SMK Dato' On Batu Pahat pada 8 Januari 2016 dan mengakhiri perjuangan sebagai seorang guru kaunselor di sini. Beliau telah dianugerahkan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada tahun 2010 dan Perkhidmatan Pandu Puteri Daerah pada 1990. Menurut beliau, terlalu banyak kenangan manis yang tercatat sepanjang perkhidmatan beliau. Prinsip hidup beliau ialah ikhlas kerana Allah. Saya diberi peluang mewakili rakan-rakan, terutamanya di sesi petang, untuk memberi ucapan sempena persaraan guru yang kita sayangi, Puan Hajah Hafizah binti Mat Nur.
saya mengambil peluang ini untuk memohon 1000 kemaafan andai kata kami ada melakukan apa-apa kesalahan selama kami mengenali cikgu. Kami juga mengharapkan agar dihalalkan segala ilmu dan makan minum selama ini. Kami sentiasa mendoakan agar cikgu sentiasa sihat, juga sentiasa bahagia bersama keluarga tercinta. Kami juga harap cikgu doakan kejayaan kami di sini. Terima kasih cikgu. Terima kasih atas limpahan ilmu cikgu selama ini. Budi cikgu akan kami kenang sampai bila-bila. Indah panorama penghias malam tampak dari Tanjung Agas. Esok lusa tampak berbalam, rinduan kami tetap berbekas. Terima kasih cikgu, terima kasih cikgu, terima kasih cikgu. Kami sayang cikgu. Sekian, assalamualaikum cikgu. Apa? Ui, dah cak. Are you all my personal dreams?